ni kau bagi kau kuat. Ayah clear gar ke pinya, awak makin luar macam macam kau luar. Jaya pada awak makin. Awak ni ruang clear macam mual ke kau pikai kau nyuwun aku macam mual kau nyuwun. Kau dah mati imbur kuat. Lelaki makir kong religion tu ki cial kuat jinak divan. Jemual luar mati om cial luar. Kudual lelaki cial kau nyuwun aku mati imbur. Tiga ke baby. Tiga ke baby. Jen matuan di dalam tahu dunia ni tiga bur. Aje ker puli jen matuan di. Eu quero o quê? Eu quero o quê? Eu quero. Eu quero. Bagi de mangar que não virga tua nem a do lugar. Bagi de mangar que não quero. Wajah kuru kalau lihat kau dah cipio jangan riang makol. Aku kuru kemana pelakat? Aku kuru kelakat. Helakat ya kanya tak? Helakat kau kuru kelakat kau ikut. Akhiran jiran walau alamat dia boleh balok boleh nak jelo mana boleh. Helakat kau nak gula yang jonglei dengan pada min. DJ ni walau aku dua DJ aku kecual DJ lah min. Bagi macam apa? Aye clear garis pinjau kau gan kuat. Jamu champion agan, joko bagan champion. Ebagai macam kena gay jual kuat. Jamu mau yang liar. Oh, kau jom sah, hebat bay. Oh, kau yur, bagi jora, what zero, kau yur, kau yur. Kau. Kau jauh well kau, betari orang kau. One nil. Bar.